bertemu semula dalam channel Cikgu Save Tutorial. Hari ini saya akan membincangkan bagaimana melukis keluk keseimbangan pasaran persaingan sempurna dalam jangka pendek. Untuk melukis keluk, saya akan bahagikan kepada dua peringkat. Yang pertama adalah langkah-langkah melukis keluk. Langkah pertama adalah lukis paksi harga dan kuantiti. Kita akan lukis. Ini adalah paksi harga dan ini adalah paksi kuantiti. Pastikan labelkan setiap paksi. Langkah kedua, lukis keluk pos sud MC. Kita lukis keluk MC, turun ke bawah dan naik ke atas MC. Langkah ketiga, lukis keluk kos purata EC. Ini adalah keluk kos purata, turun ke bawah dan naik, labelkan EC. Dan langkah keempat, lukis keluk kos berubah purata EVC. Ini adalah keluk EVC, turun ke bawah dan naik semakin menghampiri EC, EVC. Dan langkah kelima, lukis keluk MR sama dengan ER sama dengan P sama dengan DD. Untuk bahagian ini saya gunakan warna biru. Keluk MR sama dengan ER sama dengan P sama dengan DD adalah berada di atas keluk EC. MR sama dengan ER sama dengan P sama dengan DD. Ini adalah 5 langkah untuk melukis keluk. Bahagian pertama sudah selesai. Langkah seterusnya adalah bahagian kedua, yaitu menentukan. Selepas kita lukis, kita akan tentukan pula. Seterusnya adalah langkah untuk menentukan. Kita lihat, tadi saya sudah pedang untuk membolehkan saya menulis setiap langkah-langkah untuk menentukan apa yang kita perlu buat pada keluk. Langkah menentukan. Langkah-langkah dia. Satu, tentukan tingkat keseimbangan. Yaitu melalui persilangan antara keluk MR sama dengan MC.
ataupun persilangan di antara keluk cos shoot dengan hasil shoot. Labelkan dengan titik I. Oke, kita cari di mana titik I. Keseimbangan tercapai apabila keluk MR, ini adalah keluk MR, bersilang dengan keluk MC. Keluk MR bersilang dengan keluk MC pada titik ini, yaitu titik I. Pastikan titik persilangan ini dikenal pasti dengan betul dan labelkan sebagai titik I. Titik I ini adalah satu bahagian yang sangat penting, sebab sekiranya titik I itu silap, yaitu mungkin pada di sini atau mana-mana tempat lain, boleh menyebabkan peringkat seterusnya adalah salah. Oke, sebab itu saya sangat tegaskan di sini dan ingin ingatkan kepada semua calon STPM bahwa pastikan titik I tingkat keseimbangan itu ditandakan dengan betul. Oke, langkah kedua adalah menentukan harga dan kuantiti keseimbangan. Setelah kita lihat titik I, maka kita tentukan harga dan kuantiti keseimbangan. Melalui keluk ini, kita lihat ini adalah titik I dan kita bergerak ke kiri pada paksi harga, maka itu adalah harga keseimbangan. Oke, manakala kuantiti keseimbangan, melalui titik I, kita turun ke bawah sehingga paksi kuantiti, dan itu adalah kuantiti keseimbangan. Langkah seterusnya, langkah ketiga. Sekarang kita sudah tentukan harga keseimbangan dan kuantiti keseimbangan. Langkah ketiga adalah tentukan kos purata EC. Ini sangat penting untuk menghitung jumlah kos. Oke, sekarang kita lihat melalui garisan putus-putus di antara titik I dengan QI, dia akan bersilang dengan keluk EC. EC adalah kos purata, dan persilangan itu adalah menyatakan ataupun menentukan kos purata ataupun kos per unit pengeluaran. Kita labelkan sebagai P1. Dan di sini juga kita labelkan apa saja, sama ada boleh guna E, boleh guna B, tapi saya guna C. C ini untuk memudahkan supaya boleh ingat dengan mudah, ini berkaitan dengan kos. Oke, yang seterusnya, setelah menentukan kos purata, maka kita akan tentukan pula jumlah hasil. PR. Jumlah hasil adalah hasil darab di antara harga keseimbangan dengan kuantiti keseimbangan, yaitu TR sama dengan PI darab QI. Dan melalui keluk, sebenarnya kita boleh nampak ini adalah kawasan
O, PE, E, dan QE. Ini adalah jumlah hasil. Langkah seterusnya, langkah kelima, tentukan jumlah kos TC. Jumlah kos adalah hasil darab di antara kos purata AC darab dengan Q. Melalui rajang kita boleh lihat kos purata adalah pada P1 dan kuantiti pada Q0, bermakna ini adalah P1 darab QE. Dan kita boleh lihat kalau melalui keluh ini adalah segi 4. Itu adalah segi 4 O, P1, C, dan QE. Oke, kita sudah ada 5 peringkat, yaitu tingkat keseimbangan, harga dan kuantiti keseimbangan, kos purata, jumlah hasil, jumlah kos, dan yang terakhir adalah keuntungan. Tentukan keuntungan. Maka kita boleh lihat keuntungan sama dengan TR tolak TC. Oke, jadi kalau kita lihat TR atau jumlah hasil adalah O, PE, E, dan QE, manakala jumlah kos adalah O, P1, C, dan QE. Maka keuntungan adalah kawasan yang berlorek biru, yaitu P1, PE, E, dan C, yaitu P1, PE, E, C. Ini adalah jumlah keuntungan, yaitu perbezaan di antara jumlah hasil dan jumlah kos. Dengan itu, kita dapat kenal pasti bahwa keseimbangan yang pertama, yaitu untung lebih normal, kita boleh lukis dengan cara ini, dan akhirnya kita dapat melihat jumlah keuntungan. Dan kata kunci utama di sini adalah keluh MR sama dengan AR sama dengan P sama dengan DD haruslah berada di atas keluh EC. Ini adalah keluh keseimbangan pasaran persaingan sempurna bagi untung lebih normal. Kita akan bertemu semula dalam bahagian kedua, part 2, untuk membincangkan untung normal. Sekian dan terima kasih.